Seorang petani terkejut besar apabila menemui mulut lengkap dengan gigi beserta ailio selain berfungsi seperti boleh menelan di dalam telinga kambing biri-biri peliharaannya. Ali Duman menyedari mengenai keadaan itu semasa mengetam bulu kambing itu di ladangnya di Islahiye Gaziantep, sebuah wilayah di selatan tengah Turki. Serangan ransomware WannaCry yang menyerang 100 negara sejak 3 hari lepas dipercayai mula menyerang Malaysia. Virus komputer itu berupaya menyekat akses kepada fail dan dokumen tertentu, terutama sistem Windows bersilama, dan penggondam akan meminta pengguna membayar duit tebusan untuk virus dipadam. Laman sesawang intel.malwaretech.com menunjukkan beberapa kawasan di Malaysia dan Indonesia telah dijangkiti virus itu. Seorang pelajar Malaysia di Arab Saudi mohon sumbangan orang ramai di laman YouTube untuk dapatkan rawatan jantung bayi perempuan. Bayi yang dilahirkan 10 Mei lalu mengalami masalah saluran jantung ke paru-paru tersekat dan tiada hospital di Riyadh yang mahu memberikan rawatan kepada anaknya. Menyebarkan rakaman ini